my brother he's a doctor. So dia dulu jadi doktor dalam army. Sebab dia kena bayar balik loan dekat kerajaan kan. Tu dia masuk hutan. Masuk hutan dekat Sambu Yang Pahang lah. Masuk-masuk hutan. Bila dia orang kawat-kawat dalam hutan, ada satu guy yang dalam grup tu, dia mesti menyeleweng pergi ke tempat lain. Dia orang mesti panggil dia balik. Eh, kau pergi mana? Kau pergi mana? And then he will come back into the group. Banyak kali. Bila dia orang sampai kat tempat rest, dia orang tanya, what's wrong with you? Why are you going away, walking away towards out of line kan? Lepas tu dia kata dia duk nampak babi hutan. Dia nak tembak babi hutan tu. Dia asyik nampak babi hutan je. So dia orang pun macam pelik lah. Bila dia orang dah set up malam tu, nak tidur malam, ada askar datang kat bilik my brother. Doktor, doktor, something happened to that guy. My brother pergilah. Tengok-tengok budak tu, dia sondol lumpur. Dia sondol muka dia kat dalam mat macam babi. Lepas tu dia duk sondol dekat dalam mat. Macam behavior exactly macam babi. So my brother suruh dia orang pegang dia. My brother cucuk tranquilizer. So dia orang bagi dia tidur. Besok tu dia orang usung dia. Usung dia sampai dekat satu kampung. Sampai dekat kampung tu, they have to let him go lah, because he cannot continue with the journey. Diorang kena buat phone call dekat hospital, suruh ambil dia to the nearest hospital. Lepas tu dekat kampung tu ada satu macam dukun lah, macam dukun, or I'm not sure, Bomo or something like that. Oh bukan, orang asli punya medicine man lah, macam dukun lah. Orang asli tu tengok this boy ada pakai kat leher dia tangkal, talisman. Tangkal tu, budak tu budak Sabah sebenarnya. Dia pakai tangkal tu untuk protect diri dia. Tapi masalah dia, tangkal tu bercanggah dengan hantu-hantu yang dalam hutan tu. Tu yang... So hantu-hantu yang dalam hutan tu macam bercanggah lah dengan talisman yang dia pakai dekat leher dia tu. So that dukun orang asli tu cakap kat dia, oh, you better buangkan dia punya tu lah. So dia orang pun buka dia punya tangkai dekat leher dia tu, dia orang simpan. So I tak tahu apa jadi dekat budak tu, sebab they left him in the kampung until the hospital come to pick him up. So itulah ceritanya. Okay, besok sambung cerita hantu lagi. Bye.